menyambung hantaran tersebut. Ah, satu kesilapan daripada Papi. Diakite. Oh! Peluang awal yang gagal disempurnakan. Misplaced pass daripada Papi Diakite singgah ke kaki Mukhairi Ajmal. Mengambil keputusan untuk melakukan lempatan lerit. Namanya di sini kita lihat bagaimana Mukhairi beliau bijak membaca hantaran yang dilakukan oleh Papi Diakite dan saya rasa ini adalah peluang kemasan untuk Selangor menjadi ganggu, tetapi sayangnya Mukhairi Ajmal tidak mengambil.